Terima kasih kepada Kong yang selalu support kita. Dan insyaAllah kita boleh layak ke final. Amin. Let's go. Ini kata-kata pemain berdarah Scotland yang kini memiliki pasport Malaysia, Fergus Tierney, sejurus perlawanan tamat seperti yang disiarkan Twitter Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM. Beliau menjadi wira buat skuad Malaysia bawah 23 tahun selepas berjaya menjaringkan 2 gol menentang Indonesia sekaligus menjadi watak penting kebangkitan Malaysia dalam aksi sulung Malaysia dalam edisi kali ini. Jaringan Fergus Tierney pada minit 54 dan 62 memastikan Malaysia raih 3 mata penuh sekaligus mendahului carta kumpulan B Piala AFF B 23-2023, peluang Malaysia untuk mara ke separuh akhir semakin cerah selepas lawan seterusnya adalah Timor Leste yang dijadualkan bertemu Malaysia 22 Ogos ini.